Teh khas untuk semua. Mainlah joget sama-sama. Hey, wah. Hey. Hey, wah. Mana mana penari-penari kita? Mari, mari. Silakan. Bersama menghibur hati, jangan cek adik duduk termenung, mari bersama menghibur hati. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati tuan sambil menyanyi. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati tuan sambil menyanyi. Ewa! Rosak! Mari, Rosak! Otis, gay, kita mari, malam ini! Come on! Ewa! DJ Yes! Mari menari, hiburkan hati sayang sambil menyanyi. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati sayang sambil menyanyi. Oke, selamat menjemput saya kepada rakan-rakan semua. Juga terima kasih diucapkan kerana sudi meluangkan masa untuk memberikan lagi majlis pada malam ini. Majlis hari ulang tahun kepada dua individu kita, MS Nor dan juga DJ Nasa Harun. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati sayang sambil menyanyi. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati sayang sambil menyanyi. Sama anak kedidi, anak tiung-tiung juga manakan sama anak kedidi. Jangan cek adik duduk termenung, mari bersama menghibur hati. Jangan cek adik duduk termenung, mari bersama menghibur hati. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati tuan sambil menyanyi. Tepuk-tepuklah tangan, mari menari, hiburkan hati sayang sambil menyanyi. Oke, terima kasih rakan-rakan, sama-sama semua spotting, anda semua spotting.